tujuan kita berjumpa hari ini khusus untuk berkenaan dengan laporan polis yang kita terima bersabit dengan kehilangan seorang budak, iaitu pada 28 hari bulan Mac, iaitu semalam jam pukul 4:35 petang. Pihak kita telah menerima satu laporan lah berkenaan dengan budak yang hilang ini. Dia dilaporkan oleh seorang, of course daripada bapa dia sendiri, bersabit dengan Gita punya report. Kerana orang ini berlaku di kawasan Gita, berlaku di Gita. Bapa dia, dan untuk makluman, kes ini kita siasatkan di bawah Seksyen 363, itu kanun keseksaan. Itu melarikan orang di bawah jagaan yang sah lah. So, pegawai penyiasat dia ada di sini bersama dengan kita, iaitu ASB Razak Musa, Abdul Razak Musa. So, untuk makluman, daripada laporan yang kita terima, perkara ini berlaku pada 28 hari bulan, jam pukul 1 petang. So, pengadu ni dan isterinya telah meninggalkan anak dia di rumah bapa mentua dia. Kerana suami dia menghantarkan isteri dia ke klinik kerana untuk membuat pemeriksaan doktor. Dan pada jam lebih kurang 1:40, dia balik ke rumah mentua dia dan mendapati anak dia tidak ada di situ dan dipercayai pula dibawa oleh orang lah yang tidak dikenali, lari daripada tempat budak itu. Jadi untuk makluman, kita telah mendapat mengenal pasti mangsa inilah. Mangsa ini adalah dikenali sebagai sebagai Haikal Hakimi, umur 7 tahun, badan dia gempal dan berkulit cerah, dan pakaian yang terakhir yang digunakan masa itu dia adalah baju lengan pendek berwarna biru muda dengan tulisan Manchester City. Bukan Manchester United, saya ini peminat Manchester United. Dan seluar panjang berwarna biru. Jadi untuk makluman, siasatan awal kita mendapati bahawa kejadian ini telah dirakamkan kebetulan dalam siasatan kita. Mendapati daripada rakaman itu, seorang budak ini masa itu adalah bermain seorang diri di luar pada rumah dia. Dan pada masa itulah seorang wanita, seorang perempuan berpakaian baju kurung dan bertudung, yang ini dikenali sebagai suspek lah, telah memegang tangan mangsa ni, budak ni, dan menghala ke jalan besar. Dan di sanalah perempuan ni cuba menahankan beberapa kenderaan, tetapi hanya didapati bahawa seorang motosikal lah yang berhenti. Kita lihat bahawa dia berhenti ini bukannya, nampaknya bukan orang yang mungkin nak bagi menolong, apa mungkin dia memerlukan pertolongan dan sebagainya. Alright. So, dan perempuan ni selepas itu, selepas budak ni naik termososikal tu, dia pula berjalan kaki menuju menghala ke dan meninggalkan tempat kejadian lah. Jadi untuk makluman, tindakan kita setakat ini, of course pihak polis sedang berusaha bersungguh-sungguh lah untuk mengesan atau mencari budak ini, dan kita telah memaklumkan ataupun menggerakkan semua elemen-elemen kita yang ada, termasuklah MPV kita, URB kita, kita guna amanita kita, dan juga balai-balai untuk mengesan budak-budak inilah. Dan kita juga akan menyebarkan gambar budak ini untuk supaya orang kenalkan mana-mana orang yang mengetahui di mana dia, boleh berjumpa kepada pihak polis untuk kita ambil tindakan seterusnya. Dan selain daripada itu juga, kita telah melawat tempat kejadian. Pihak pegawai penyiasat kita telah pergi ke tempat kejadian, dan seperti mana gambar tadi memang kita telah perolehi dan kita telah maklumkan. Dan gambar ini bukan hanya di sini saja, kita telah salurkan kepada pihak berhutaman. So, in other words, dalam kata lain, gambar ini bukan sahaja
di viral ataupun dimaklumkan di kawasan Kuching ni, bahkan di semua Malaysia ni lah. Dan juga kita telah memaklumkan kepada IPD-IPD yang berdekatan dengan border. Kerana kita juga menentukan supaya budak ini tidak keluar daripada kawasan border. Dan juga kita dalam usaha sekarang, tengah dalam proses untuk mengadakan sekatan jalan raya untuk bertujuan untuk mengesan budak ini. Jadi nasihat daripada kita, of course, utama sekali kita daripada video yang diviralkan, kita mendapati bahawa yang motosikal ni, kita nampak dia bukannya orang yang nampaknya berniat jujur. Dia berhenti, diberhentikan mungkin apakah dikatakan oleh perempuan itu dia membawakan budak tu berjalan, pergi. So kita merayu kepada yang penunggang motosikal ini, di mana dia meletakkan ataupun meninggalkan ataupun menurunkan budak ini supaya tampil ke hadapan untuk membantu kita dalam siasatan ini. Dia seharusnya tidak jangan risau berkenaan dengan perkara inilah. Kerana dulu kita lihat dia memang nampak dia adalah dalam dalam apa nama, dengan niat yang baik untuk membawa budak ini. So inilah kita merayu kepada penunggang ini untuk tampil kepada dengan pihak polisi lah, di mana-mana balai yang berkaitan ataupun dengan saya sendiri ataupun dengan pihak CID untuk memaklumkan di mana dia menurunkan, siapa yang tanggungjawab itulah. Dan juga kita mengaju juga lah kepada orang ramai, orang ramai sekiranya ada apa-apa juga maklumat berkenaan dengan kes ini supaya tampil ke hadapan menyalurkan maklumat berkenaan. Kita memerlukan juga kerjasama masyarakat untuk membantu pihak polis. Itu yang kita punya moto pertama ini pun sama juga kan. Polis dan masyarakat berpisah tiada. So this is yang kita merayulah. Karena kalau hanya kita membiarkan hanya polis untuk menjalankan perkara apa juga tugas, mungkin tak berjaya lah. So dengan adanya bantuan daripada masyarakat, saya kita percaya ini boleh berjaya. Dan of course nasihat kita juga kepada orang ramai lah, kalau ada anak yang yang muda, kita jagalah mereka, lingkungkan mereka dalam keadaan dalam pengawasan kita lah, yang kita biarkan mereka berkeliaran bersorangan. Sini tuan. Sini lagi tuan. Okey, jom. Okay, one. Back. Okay.